Tapi saya nak tegaskan di sini sekali lagi, tegas sekali lagi, bahawa kita perlu hantar Dr. Halimah ke Dewan Undangan Negeri, Dewan Negeri Selangor. Beberapa hari yang lepas, tuan-tuan tentu tahu, Speaker Dewan Negeri Selangor, Eng Swee Lin, telah membuat satu kenyataan. Bahawa apa kenyataan dia? Dia nak bagi insentif supaya adun-adun PH ini supaya hadir mesyuarat, hadir sidang dewan. Apa insentif dia? Di antara insentif dia adalah untuk menaikkan allowance daripada berapa? RM75, 6 kali ganda naik. Selain daripada tu, nak letakkan pengimbas, pengimbas tampin untuk masuk. Jadi bermakna bahawa mereka sendiri, mereka dah tak percaya dah kepada kualiti akan adun-adun mereka. Tapi sekarang ni belum lagi, baru tahun yang pertama pun tak habis lagi, tapi sudah ada rasa bahawa adun mereka ni tak boleh perform.